Okey guys, Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Ingat saya lagi Asmadi Oktober. Okey guys, pagi ni saya on the way nak pergi kerja. Saya nak pergi kerja. So saya sebenarnya kenapa saya nak ajak tuan-tuan, puan-puan guys dekat luar untuk kita borak santai berkenaan dengan cara-cara mudah untuk kita apply loan untuk apply loan. So macam mana cara kita nak apply loan untuk kereta Recon ataupun kereta-kereta kenderaan mewah lah. So apa kriteria dia, apa dia punya syarat-syarat dia, apa kelayakan dia untuk kita boleh apply untuk dapat kereta Recon. Sebab kereta Recon dengan kereta baru mungkin dia agak berbeza sikit lah, dia punya cara untuk kita apply tu. Sebabnya yang pertama ialah kereta Recon ni dia punya harga sikit tinggi lah. Harga dia tinggi. So kebanyakan kereta-kereta Recon yang datang dekat Malaysia ni harga dia semua harga RM100,000 ke atas. So dia punya harga sikit tinggi lah. So bila harga dia lebih pada RM100,000, untuk kelayakan untuk kita apply untuk loan kereta, biasanya kelayakan yang kita perlukan untuk kita apply untuk kereta Recon ni adalah gaji paling kurang setelah ditolak semua sekali gaji kasar. Untuk kita apply kereta Recon ialah gaji RM3,000 ke atas setelah ditolak segala kita punya sewa rumah, perbelanjaan kita. So kita punya ni, so kita agak-agak kita punya duit tu, gaji bersih kita ada RM3,000, and then kita boleh apply. Baru kita boleh apply untuk dapatkan loan untuk kereta Recon. So syarat yang pertama ialah gaji lah. Gaji dia kena lebih RM3,000 lah. So untuk yang gaji tetap RM3,000. Kalau untuk yang company kalau yang company biasanya agak sukar sikit, sebab loan untuk company biasanya bank akan bagi lebih kurang dalam 85% dia loan dia. 85% dia punya loan. So untuk yang company kita sarankan, kalau yang untuk enterprise yang tak ada bayar income tax, so make sure ending balance tu kena banyak lah. Contohnya ending balance tu kalau kita punya transaction banyak, ataupun 30-40 ribu ataupun lebih, yang selalu customer silap apabila dia apply untuk company. Dia nampak transaction tu banyak duit, tapi bila ending balance tu dia selalu fail. Ending balance tu selalu fail. Ini untuk yang company memang selalu fail. Saya cakap kebanyakan customer yang hantar dekat saya untuk submit loan, selalunya saya nak tolong, tapi bila saya tengok dia punya ending balance saja, saya ada masalah sikit. Sebab apa? Bila ending balance tu tak ada, kadang-kadang ending balance tu transaction 30-40 ribu, tapi ending balance dia kadang 1,000, kadang kurang pada 1,000. So jadi masalah untuk kita nak explain dekat bank tu macam mana. So saranan saya kalau nak apply kereta Recon untuk company, saya sarankan anda semua pastikan ending balance tu ada, paling kurang pun 10,000. At least kalau kita nak buat transaction apa benda, kita biarkan dulu pada hujung bulan, jangan buat awal bulan baru buat transaction untuk pembayaran semua. So ending balance tu nampak cantik. Sebab bank biasanya akan tengok pada ending balance. So dia akan kira semua sekali dan dia akan tengok pada ending balance. So dekat situ yang menjadikan kita tuan-puan punya dokumen very strong lah. Itu untuk yang company. Kalau untuk company yang senior berhad, tak ada masalah, sebab kita based on income tax. Kalau bayar income tax, kita sudah so kita akan tahu berapa figure, berapa kelayakan untuk dapatkan loan. Kalau untuk yang senior berhad, sebab senior berhad selalunya tak ada masalah, sebab dia ada bayar income tax. Cuma yang company yang tak ada bayar income tax, yang nak buat loan, kita boleh cuba untuk dapatkan loan tu, tapi kita sarankan make sure anda semua pastikan ending balance tu ada, at least paling kurang pun 10,000 ending balance. That means kalau kata duit masuk sebelum nak bayar apa-apa tu, biarkan dulu awal bulan baru keluarkan.
Okey, itu tips yang pertama saya bagi. Okey. Okey, yang kedua untuk yang saya cakap tadi, untuk apply loan tadi, yang gaji biasa, yang gaji tetap 3,000 ke atas, gaji bersih dia lah. So senang lah. Biasanya kalau untuk yang government kita tak ada masalah, sebab kita tahu, bank pun tahu, sebab yang bekerja dengan government every year gaji naik, every year gaji naik. So kalau kata gaji dia kurang, ending balance dia pun kurang daripada 3,000 pun, sebenarnya kita boleh buat juga. Tapi kita panggil combined income. Laki, husband dan wife boleh combine income. So jadi dokumen tu very strong. Okay. Kalau combine income memang tak ada masalah. So kalau kata gaji isteri 2,500, husband 3,000, so 1,500, so tak ada masalah. So kita dah boleh apply loan. Okay. Cuma kita kan, bila kita combine, kalau gaji bersih 3,000, kelayakan untuk beli kereta, untuk catericon, dia tak boleh lah nak beli wifi atau Alphard. Tak boleh lah, yang itu memang tak cukup. Okey. Kalau bersih 3,000, kita boleh suggestkan lah, contohnya catericon macam Toyota Wish, Voxy, Stepwagon, yang itu boleh, kita boleh apply kan dulu. Okey, kalau combine income kita tak ada masalah. Kalau combine income, kita cakap kalau gaji dia campur dua, husband dengan wife, jadi 6,000, 7,000, kita dah boleh apply untuk kereta Alphard dan Wellfire. Okey, itu yang kita selalu suggestkan dekat customer. Sebab kadang-kadang customer dia tak faham, dia tak tahu, dia rasa dia boleh bayar. Bukan kata kita nak merendahkan ni, tak. Kita nak cakap berdasarkan fakta yang betul. Sebab bank dia akan tengok apa kelayakan yang munasabah dan apa kelayakan yang sepatutnya, dan kelayakan apa yang boleh untuk seseorang itu apply loan. Okey, so kita tak boleh nak cakap lah kalau gaji ni sekian, okey, kita ni kena sekian lah. So memang itu yang bank practice kan. Dan kita juga kadang-kadang kita bukan kata kita nak menidakkan kemampuan seseorang untuk membayar loan, tetapi kita berdasarkan, bank adalah berdasarkan kepada apa yang tertulis di dalam payslip gaji. So income dia fix tu, itulah kelayakan dia. So lainlah kalau customer ada duit down payment yang banyak, tak ada masalah. Okey, tak ada masalah. Cuma dia akan tengok pada installment lah, installment ataupun dia punya bayaran bulanan. Bayaran bulanan dia berapa, so dia akan kali dengan 3, so dapatlah installment dan juga fix dia punya gaji, kiraan gaji dia. Itu tips yang nombor 2 lah. Okey, yang untuk tips yang nombor 3 tips nombor 3, kebanyakan kita punya klien saya punya klien dan juga klien-klien kita yang lain, biasanya dia bertanyakan tentang interest bank. Interest bank untuk semua bank sekarang ni, kebanyakan bank yang kita offer sekarang ni, interest dia lebih kurang dalam paling tinggi 2.4, 2.5. So mostly bank-bank yang kita ada submit, yang sekarang ni saya submit, kebanyakan interest bank ialah 2.27, 2.25 boleh dapat. So itu pun semuanya bergantung kepada scoring customer juga. Customer punya scoring juga. Kalau customer punya scoring agak baik, interest dia pun akan dapat yang baik, the lowest lah, kita panggil the lowest. But sometimes ada juga customer yang dia punya track record dia tak berapa baik. Okey, yang kadang ada juga track record yang sebelum ni dia kurang baik, so interest rate dia akan berubah. So untuk setiap customer interest rate tak sama. Okey, bukan kata kalau kata salesman tu confirm janji, oh yang ini abang boleh dapat interest paling rendah, tapi sebenarnya kita cakap terus terang, untuk setiap customer adalah berbeza interest rate. Sebabnya dia adalah berdasarkan kepada scoring customer tu sendiri. Okey, itu yang paling utama. So itu tip yang ketiga lah untuk interest. Okey, untuk approval yang lebih cepat, kadang-kadang customer cakap, kenapa saya hantar dokumen dah lama tapi kenapa tak dapat result lagi. Kadang-kadang untuk yang individu, kita cakap untuk approval loan, untuk individu biasanya dalam 2 atau 3 hari kita dah dapat result. Okey, kadang-kadang 1 hari pun boleh dapat result. Tapi make sure customer bagi detail yang lebih cepat lah. Kadang-kadang kita dah submit,
kadang-kadang customer tak angkat telefon, tak pick up phone. So itu jadi delay. Okay, so kalau boleh kita nak customer tu sebelum sampai dia dah completekan dia punya dokumen, dia dah completekan dia punya detail, so kita boleh proses dengan lebih cepat lah. Okay, itu tips yang keempat. Okay, untuk company biasanya loan akan ambil masa sikit lah. Untuk loan yang company biasanya kita akan ambil masa yang lebih lama sikit, sebab bank dia akan proses untuk checking yang lebih detail. Sebabnya yang pertama dia akan check detail untuk dia punya director. Okay, director company punya track record pun akan checking. Lepas tu dia akan checking untuk company punya record. Dan so dia akan check banyak benda yang dia kena check. So untuk yang company biasanya loan akan ambil masa lebih sikit lah. Lebih kurang kalau lebih kurang kalau semua complete dokumen ataupun whatever yang apa dokumen yang nak diperlukan oleh bank, biasanya dia ambil masa lebih kurang kalau untuk approval dalam 5 atau 6 hari. Berbeza dengan yang personal. Untuk individu kita ambil masa dalam 2 atau 3 hari dah dapat result. Untuk company kita akan ambil masa lebih kurang dalam 5 atau 6 atau kadang-kadang drag sampai 7 hari untuk yang ni. So itu yang akan melambatkan masa kita. Okay, so saya kalau saya menyarankan sesiapa yang nak beli loan, nak apply loan, nak beli kereta, so dia prepare dokumen tu lebih awal. Untuk individu kita kata biasanya kita ambil dokumen, customer kena prepare dokumen macam biasa, IC, license, okay, payslip gaji 3 bulan. Okay, tapi untuk lebih memudahkan saya cakap untuk customer, saya cakap saya lebih suka ambil untuk 6 bulan. 6 bulan. Kenapa? Sebab kadang-kadang kita tak tahu, walaupun gaji dia fix, kadang-kadang ada customer yang gaji dia fix tapi dia ada allowance lagi, ada allowance ataupun ada dia punya income, dia ada overtime. So kita lebih prefer ambil 6 bulan. So sebab bank akan kira purata dia punya overtime ataupun allowance tambahan. So lebih senang kalau customer lebih senang, saya minta untuk 6 bulan. Okey, untuk 6 bulan. Okey, 6 bulan punya bank penyata gaji 6 bulan. Lepas tu bank statement dia pun 6 bulan. Kalau untuk yang apply untuk syarikat kita suggestkan bagi dokumen yang complete lah. Form 24, 44, 49, Boran 9, whatever yang dokumen yang complete kena bagi terus. So at least kita boleh proses dengan lebih cepat. So itulah adalah tips-tips yang saya bagi untuk anda semua, dan juga kelayakan apa yang ataupun apa dokumen dan juga kelayakan yang sepatutnya tuan-tuan sediakan ataupun tuan-tuan boleh fikirkan. Sebenarnya okey, gaji aku berapa, apa kelayakan yang boleh aku apply untuk beli kereta, untuk kereta Recon lah. So untuk kereta Recon memang itulah syarat-syarat dia juga, kelayakan dia. So dekat sini aku stop dulu, nanti aku sambung lagi untuk part yang kedua. Alright, see you guys.